Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Selamat kembali ke episod baru ni uh, Ni episod yang ke-10 So hari ni aku nak bercakap tentang lens lah. Iaitu uh, lens lah. yang berada depan kamera ni dia, Di mana dia berfungsi sebagai medium untuk cahaya masuk ke dalam kamera So cahaya mesti masuk ke dalam lens dahulu sebelum masuk ke kamera So kalau tanpa lens, uh, kita sebenarnya tak boleh ambil gambar lah maksudnya kalau kita tanpa lens, sebenarnya cahaya tu tak dapat ditangkap pun so hari ni aku nak share sikit tentang lens yang aku ada, jenis-jenis lens so yang first ni, yang by default kalau kita beli kamera kita akan ada lens yang dia bagilah, kita panggil kit lens iaitu kit lens ni kebanyakannya uh, dia punya range daripada 18mm ke 55mm kalau boleh kan mungkin boleh nampak lah 18mm ke 55mm 18mm paling luas 55mm ni paling dia banyak boleh zoom lah so untuk pengenalan kepada bahagian-bahagian lens ni aku akan tunjuk satu lens lagi yang ni dia panggil zoom lens ataupun telephoto lens pada setengah orang yang ni dia ada dia punya range daripada 55mm sehingga ke 250mm ni 55mm kalau kita zoom kita boleh guna untuk zoom sampai 250mm boleh tahan jauh jugalah kalau zoom biasa-biasa dalam kawasan yang dekat-dekat ni. Kayaknya ini macam uh, bajet zoom lens lah untuk siapa-siapa yang first time nak dapatkan zoom lens. Yang ni agak bagus lah untuk beginner lah. Beginner untuk dapatkan zoom lens. Jadi kalau kita nak tengok bahagian uh, lens lah. First, first kita ada ni lah dia punya bahagian bawah. Kita panggil uh, bottom lah bahagian bawah ni. Bahagian ni adalah bahagian yang dimana kita sambung ke body camera. And then kita ada bahagian, bahagian body lah. Body barrel kita panggil ni Ah uh, barrel barrel so yang ni dipanggil zoom barrel yang ni focus barrel mana bila kita zoom kita nak uh, betulkan fokus kita guna focus barrel ni yang mana kita boleh pusing lah. kalau aku tutup auto ya aku boleh pusing untuk manual lah. ok bahagian atas ni bahagian front lah. front lens ni dia punya cap front dia so yang depan kita boleh nampak lah dia punya, kat, dia punya uh, front element lah kita panggil front element so bila aku zoom ni kita boleh nampak lebih jelas lah. so let's see aku dekatkan sikit Ah ha, ini boleh nampak dia punya front element kat depan. So front element ni ah uh, selalunya kaca biasa je untuk protection lah. Ah uh, elemen-elemen dalam dalam lens So pada kebanyakan lens ataupun pada kebanyakan jenis-jenis lens kita ada ni ada punya macam Uh, mode ataupun menu uh, untuk lens ni di mana kita boleh tukar uh, sama ada kalau lens tu dia ada autofocus motor kita boleh tukar sama ada untuk gunakan auto uh, autofocus ataupun manual focus setting dan satu lagi dekat sini dia ada stabilizer so certain lens yang modern sekarang dia ada built-in stabilizer dalam lens di mana kalau kita nak zoom benda yang jauh semakin jauh kita zoom tu kadang-kadang kita akan hilang uh, stabilizing eh. So jadi stabilizer yang dalam motor lens ni agak pentinglah untuk kekalkan kita punya stabilised dan supaya shoot kita tu tak blur kita tak gegar sebab kita zoom terlalu jauh tadi. And then yang seterusnya aku ada lens daripada Sigma Sigma ataupun depan ni tak tahu kau nampak tak Sigma tulis ataupun di body dia Sigma, right. Di sini ya. Eh, Sigma. So Sigma ni antara lens yang mesti pakai. So Sigma ni dia beza sikit dengan zoom lens atau kit lens tadi Sebab Sigma ni dia hanya single focal length Maknanya dia tak boleh zoom Dia tak boleh zoom ke depan, dia tak boleh zoom ke belakang So dia hanya satu focal length Iaitu yang model yang aku pegang ni ialah 50mm So maknanya kalau kita pasang kat kamera Bergantung pada kamera lah Kalau macam kamera aku dia ada crop factor Dia akan jadi 85mm Kalau tak silap kalau pasang kat full frame punya kamera Dia akan jadi 50mm So 50mm tu jarak yang kita tengok melalui viewfinder tu sama dengan jarak penglihatan kita lah apa yang menarik ialah tentang sigma uh, 50mm ni body dia dia ada dia punya indicator untuk kita tahu lah berapa meter in real world dia punya uh, jarak untuk kita fokus eh. dan untuk sigma ni dia ada juga tulis lah dia punya ratio dia punya magnification ratio uh, 1 to 1.4 kalau kita guna untuk fokus benda macam nak kita nak ambil subjek makro ke apa so magnification, uh, magnification ratio ni penting lah and then macam biasalah dia ada auto dengan manual punya switch mode and then itu je lah so So, walaupun dia brand Sigma tapi ini adalah mount untuk Canon lah. Maknanya dia boleh pakai dekat body lens Canon. Jadi dia sama sistem dia. Dia ada red dot macam Canon punya body. So kita boleh pasang dekat kamera Canon. So macam samalah dia ada bahagian belakang. Bahagian body tengah dan dia ada bahagian depan. Bahagian depan, front element depan. Untuk lens Sigma ni yang specialnya ialah masa aku beli dia dapat sekali dengan lens hood. Lens hood ni dapat sekali. So function lens hood ni untuk ni lah, untuk kita blok Excessive cahaya yang datang daripada atas atau bawah atau kiri atau kanan Yang mana apabila masuk ke dalam bahagian tertentu dia menyebabkan diffraction eh, Terhadap cahaya, so diffraction kita boleh kurangkan atau hapuskan Melalui lens hood ni, eh. ada juga certain lens ah, macam kalau Canon punya lens Lens makro dapat lens hood, model lain brand, ah, mungkin tak dapat lah Yang ni yang dapat lens hood sekali eh jadi sebenarnya berapa jarak yang kita tengok melalui EV finder? Jarak melalui viewfinder ni mesti darab dengan crop factor dia lah 1.6. Jadi maksud dia kalau katakan dekat sini dia tulis 18mm 18mm hingga 55mm. Sebenarnya 18mm ni harus didarab dengan crop factor body macam body aku ni dia ada crop factor 1.6. Maknanya sensor dia lebih kecil daripada full frame yang size. So kalau 18 darab 1.6 kita dapat 28.8mm lebih, lebih kurang. Uh, dan 55mm ni akan dapat 8.8mm. Jadi itu dah jarak di antara sensor ke subjek. Daripada subjek through lens dan ke focal plane dekat dalam sensor dalam kamera. So sama juga dengan lens 50mm ni. 50mm ni kalau kita pasang dekat macam body aku yang ada crop factor 1.6, jarak yang aku tengok uh, ke subjek dan ke focal length bukan 50 tapi untuk case 50mm dia akan jadi 85mm sebab kita darab dengan crop factor sebab tu kalau kita pasang 50mm ni dan kita berada di indoor dalam kawasan uh, indoor lah dalam rumah ataupun kawasan yang kecil kita akan nampak objek tu terlalu dekat dengan kita tapi kelebihannya sebabkan dia focal uh, 50mm kita boleh dapat depth of field yang lebih dalam lah depth of field yang lebih shallow shallow ha, yeah, lebih shallow sebelum ni aku ada satu lagi lens uh, yang itu lens Canon juga tapi dia 40mm uh, 40mm dia kurang 10mm je daripada lens uh, 50 ni yang ni limo, uh, 50 yang satu gigi yang aku ada tu 40mm so 40mm ni kurang 10 10mm je lah tapi dia punya aperture untuk 40mm tu ialah f2.8 dan aku pun jarang guna kan dengan pandemik sekarang ni kita tak aku tak keluar sangat untuk ambil gambar jadi aku simpan 50mm ni sebab 50mm ni dia by Sigma so aku suka dia punya glass and motor sebab tu aku masih simpan lah walaupun 40mm tu motor uh, STM Which is quite silent Tapi yang ni aku masih simpan 40mm tu sesuai lah untuk kalau nak gudang, pergi jalan-jalan kan Sebab dia ringan Jalan-jalan ataupun travel kaki travel Memang kau suka 40mm sebab dia kecil So jadi by default kalau korang baru beli DSLR ataupun kamera ada ya, DSLR baik Canon ataupun Nikon Korang akan dapat lens ni ya, lens kit lens kita panggil ya Lens ni ada range daripada 18mm ke 50mm Dan second lens yang aku suggest untuk korang dapatkan ialah zoom lens lah Zoom lens untuk yang murah yang beginner kau boleh dapat macam ni lah uh, 55mm hingga 250mm ada satu lagi tak silap aku 70mm kot ataupun 75mm hingga 300mm so yang tu yang budget lebih sikit lah boleh dapatkan yang tu boleh lah zoom uh, dalam jauh-jauh yang dekat macam kalau korang suka wildlife pergi zoom pun boleh dapat uh, zoom bila binatang datang dengan zoom ni kalau kita nak approach menatang uh, of course kita tak nak mengganggu dia kan ataupun kita nak best, moment kita tak nak ganggu dia kita tak nak terlalu dekat jadi kita perlu dapatkan zoom lens ha? Lens ketiga yang aku suggest Macam Sigma ni Single focal length Ataupun kita panggil portrait lens Dia ada satu je focal length 50mm 50mm yang aku suggest untuk start lah. Ha? Kalau pengguna Canon boleh dapatkan EF 50mm yang sekarang dah ada third generation punya IS kot untuk beginner punya portrait lens ataupun single focal lens. So that's it aku rasa itu saja. kot aku punya sharing tentang lens So kalau korang ada apa-apa persoalan atau pertanyaan tentang lens Ataupun apa-apa topik tentang fotografi So korang post dekat uh, komen kat bawah ha, Supaya aku boleh tengok apa yang korang perlu faham lagi Ataupun korang ragu-ragu tentang fotografi So korang just komen kat bawah uh, untuk apa-apa persoalan lah, ataupun kemusikilan lah. So that's it guys for today's episode uh, So hopefully aku boleh jumpa lagi lah, dalam video yang akan datang Uh, so thank you guys see you soon